Ikrimah bin Abu Jahal. Assalamualaikum, hari ini saya akan ceritakan tentang Ikrimah bin Abu Jahal. Okey. Ikrimah ni merupakan seorang anak daripada Abu Jahal dan merupakan suami kepada Ummu Hakim, iaitu salah satu sahabiah, dan Ikrimah ni merupakan seorang yang berani dan mahir dalam menunggang kuda. Kisah hidupnya Ikrimah. Beliau telah memusuhi kaum muslimin sejak dari kecil hasil daripada didikan ayahnya. Namun setelah kematian ayahnya semasa perang Badar, beliau sangat memusuhi Rasulullah dan para sahabat kerana atas kematian ayahnya. Ikrimah bin Abu Jahal ni merasakan dia harus menuruti segala perintah ayahnya. Sampaikan untuk memusuhi Rasul pun dia ikut. Dan dia sendiri ikut benci kepada Rasul. Dia juga menyiksa para sahabat begitu kejam dengan penyiksaan kepada Islam dan kaum muslimin hingga membuat ayahnya gembira. Namun ayahnya memimpin pasukan musyrikin dalam perang Badar. Lepas tu dia bersumpah dengan Lata dan Uzza bahawa tidak akan kembali ke Mekah kecuali bila Muhammad sudah kalah. Dan mereka sempat menginap ataupun tidur di Badar selama 3 hari dan menyembelih unta, meminum arak dan menikmati muzik-muzik yang dimain oleh para pemain tu. Lepas tu pada hari tersebut, pada perang Badar, namun pada perang Badar Abu Jahal telah kalah, telah tewas pada peristiwa perang Badar tu. Dan pada waktu itu kematian Abu Jahal disaksikan oleh anaknya sendiri, iaitu Ikrimah. Dan dia melihat tombak-tombak kaum muslimin tu telah cecah di badan-badannya Abu Jahal, dan Ikrimah nampak dan mendengar nafas terakhir dan melihat bibir ayahnya menganga ketika itu. Dan Ikrimah pun kembali ke Mekah setelah meninggalkan jasad ayahnya tu. Dia tinggalkan ayahnya sahaja begitu sebab kekalahannya tu membuatkan dia rasa dia kembali ke Mekah tanpa ayahnya. Dan jasad ayahnya tu tertinggal hingga dibuang oleh kaum muslimin di sebuah tempat bernama Al-Qalib bersama dengan puluhan korban dari pihak kaum musyrikin. Lepas tu sejak dari tu Ikrimah bin Abu Jahal ni dia memiliki pandangan lain tentang Islam. Sampaikan dia begitu benci dan dendam dengan Islam kerana pembunuhan ayahnya tu. Dan sejak hari tu dia telah memasang niat untuk membalas dendamnya tu. Dan bukan hanya dia seorang sahaja yang kematian ayah pada tu, dan ada juga pemimpin pasukan lain pun ingin membalas dendam atas kematian pada perang Badar tu. Jadi Ikrimah bin Abu Jahal berangkat menuju perang Uhud bersama istrinya Ummu Hakim dengan beberapa wanita lain tu. Yang kita seperti kita tahu pun ada Hindu juga dalam perang Uhud tu. Jadi diorang pun pergilah perang Uhud tu, dan para wanita ditugaskan untuk memukul genderang untuk memberi semangat kepada kaum Quraisy tu untuk meneruskan peperangan tu. Kononnya untuk memberikan diorang semangat supaya diorang tidak lari daripada perang Uhud tu. Dan pada masa tu bangsa Quraisy kali ini dipimpin oleh pasukan berkuda di bawah pimpinan Khalid Al-Walid dan juga pimpinan Ikrimah bin Abu Jahal tu. Dan dorang pun berhasil membuat kemenangan di pihak dorang tu. Dan dorang telah membuktikan kemenangan yang besar, sehingga kan Abu Sufyan berseru, inilah balasan dari perang Badar tu. Penaklukan kota Mekah, beliau melarikan diri ke Yaman kerana enggan tunduk kepada Rasul dan takut akan dibunuh. Pada hari penaklukan kota Mekah, kaum Quraisy berpendapat bahawa mereka tidak mampu lagi untuk melawan Muhammad dan para sahabatnya. Jadi mereka pun memutuskan untuk membiarkan Muhammad datang ke Mekah. Lepas tu mereka menderita sebab akibat dari keputusan yang mereka ambil, yang
yang dorang tahu yang Rasul memerintah para panglima muslimin untuk tidak memerang penduduk Mekah kecuali bila penduduknya melakukan penyerangan. Akan tetapi Ikrimah bin Abu Jahal dan beberapa orang lainnya tidak sepakat dengan keputusan kaum Quraisy ni. Jadi mereka berani untuk menghadapi pasukan yang besar ni. Maka Khalid bin Al-Walid ni menyerang kaum muslimin dalam sebuah perang kecil di mana terbunuh beberapa orang dari mereka, dan akhirnya mereka memutuskan untuk melarikan diri selagi memungkinkan. Jadi salah seorang dari mereka yang berhasil lepas adalah Ikrimah bin Abu Jahal tu. Ketika itu Ikrimah merasa sangat menyesal. Mekah kini sudah tunduk di hadapan kaum muslimin. Rasul telah memaafkan segala kesalahan kaum Quraisy yang pernah mereka lakukan kepada beliau dan para sahabatnya. Akan tetapi ada beberapa nama yang tidak Rasul maafkan. Rasul memerintahkan para sahabatnya untuk membunuh nama-nama ini, meskipun mereka mendapati sedang di bawah tembok Kaabah. Walaupun orang di bawah Kaabah, orang perlu dibunuh. Salah seorang daripada nama yang dicari oleh kaum muslimin tadi adalah Ikrimah bin Abu Jahal. Oleh kerana ia menyusup dengan sembunyi-sembunyi untuk keluar dari Mekah dan hendak pergi melarikan diri ke Yaman. Kerana ia tidak menemukan ada tempat perlindungan selain di Yaman tu. Saat itu, Ummu Hakim isteri Ikrimah bin Abu Jahal dan Hindun bin Utbah datang ke rumah Rasulullah diiringi dengan 10 wanita lainnya untuk menyatakan sumpah setia kepada Nabi. Mereka semua masuk ke dalam rumah Nabi. Saat itu Rasul sedang ditemani oleh 2 isterinya dan anaknya bernama Fatimah, dan berkatalah dari Bani Abdul Muttalib tu. Maka masa tu bercakaplah Hindun. Pada masa tu dia ambil kesempatan lah. Masa tu Hindun menggunakan nikab. Dia cakaplah, "Ya Rasulullah, segala puji bagi Allah yang telah memenangkan agama yang dipilihnya. Dan aku berharap engkau dapat memperlakukan aku dengan baik kerana adanya hubungan kerabat di antara kita. Aku kini adalah wanita yang beriman dan membenarkan ajaran agama ini." Lalu Hindun pun membuka nikabnya dari wajahnya. Lepas tu dia cakaplah, "Saya adalah Hindun bin Utbah ya Rasulullah." Maka Rasul pun menjawabnya, "Selamat datang kepadamu." Hindun meneruskan, dia cakaplah, "Demi Allah ya Rasulullah, tidak ada satu pun di muka bumi ini rumah yang lebih aku sukai untuk merendahkan diri kecuali rumahmu. Dan aku tidak ingin rumahku dan semua rumah di muka bumi lebih mulia dari rumahmu." Lalu Rasul pun bersabdalah, "Ada lagi yang mau menambahkan?" Lalu Ummu Hakim isteri Ikrimah ni dia yang telah masuk Islam pun menambahlah, "Ya Rasulullah, Ikrimah telah lari darimu menuju ke Yaman kerana berasa takut akan kau bunuh. Berilah rasa keamanan baginya. Semoga Allah memberikan keamanan padamu." Rasul pun menjawab, "Dia sekarang sudah aman." Lalu Ummu Hakim keluar dari rumah Rasulullah setelah mengajukan permintaannya tu. Saat itu sedang didampingi oleh seorang budaknya yang berasal dari bangsa Rom. Ketika dorang dua tu sedang berjalan cepat untuk ke mencari Ikrimah. Tapi budak tu cuba untuk menggoda Ummu Hakim. Jadi Ummu Hakim pun berusahalah untuk melenggang-lenggangkan masa dan menjanjikan di tempat lain. Lepas tu sampailah di sebuah perkampungan bangsa Arab tu, Ummu Hakim pun meminta pertolongan daripada suku tersebut dari kejahatannya budaknya hambanya lah. Lepas tu suku tersebut pun mengikatlah budak Romawi ni. Lepas tu Ummu pun teruskan perjalanannya untuk berjumpa dengan Ikrimah di tepi pantai daerah Tihama tu. Saat tu Ikrimah sedang bercakap dengan seorang nelayan Muslim lah. Dia cakaplah dengan nelayan tu. Dia suruhlah bawa dia tu, tapi nelayan tu cakaplah, "Menyerahlah sehingga aku dapat membawamu turut serta." Lepas tu Ikrimah bertanya, bagaimana aku melakukannya? Lepas tu nelayan tu cakaplah, "Ucapkanlah bahawa aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah." Lepas tu Ikrimah pun cakaplah, "Aku lari sebab kalimat ni lah aku mau lari." Jadi
Diorang pun meneruskan pembicaraan lah, diorang bercerita. Lepas tu sampailah datang Ummu Hakim tu untuk berjumpa dengan Ikrimah tu. Lepas tu dia cakap lah, aku baru sahaja datang dari manusia yang paling baik, berbudi dan paling bijak. Aku baru sahaja datang dari Muhammad bin Abdullah. Aku telah meminta jaminan keamanan bagimu darinya dan ia telah memberikan jaminan keamanan bagimu. Maka janganlah engkau menyusahkan dirimu lagi. Lepas tu Ikrimah cakap lah, engkau berbicara dengannya? Ummu Hakim cakap, benar aku telah berbicara dengannya dan ia telah memberikan jaminan kepada keamanan padamu. Lepas tu Ummu Hakim pun terus menerus meyakinkan dan membuang perasaan risau dari Ikrimah tu. Sampailah Ikrimah pun mau ikut bersama dengan Ummu Hakim tu. Jadi Ikrimah pun ikutlah Ummu Hakim untuk berjumpa Rasulullah tu. Lepas tu kemudian di tengah jalan tu Ummu Hakim ceritalah kepada Ikrimah tentang kisah budak yang berbahasa Romawi yang telah cuba apa-apakan dia tu. Jadi mendengar dari kisah tu, Ikrimah pun lalulah pergi jumpa dekat perkampungan. Lalu dekat kampung tu Ikrimah pun membunuh budak tadi tu. Lepas tu begitu keduanya singgah di suatu tempat, Ikrimah cuba mengajak Ummu Hakim untuk bersama, tapi Ummu Hakim cakaplah, saya kini sudah menjadi muslimah dan engkau masih musyrik. Dia cakaplah, dan engkau masih musyrik. Lepas tu maka Ikrimah merasa heran dan berkatalah, sesuatu yang menghalangiku untuk menggaulimu pasti adalah hal yang besar. Begitu jadi macam tak hiraulah sudah pasal tu. Jadi Ikrimah pun mulalah masuk kota Mekah. Lepas tu Rasulullah bersabda dengan para sahabatnya. Dia cakaplah, sebentar lagi akan datang kepada kalian Ikrimah bin Abu Jahal sebagai seorang mukmin yang berhijrah. Janganlah kalian mencerca ayahnya, sebab mencerca orang yang sudah mati akan melukai orang yang masih hidup. Padahal cercaan itu tidak berarti apa-apa bagi si mayat. Tidak lama berselang, maka tibalah Ikrimah dan istrinya ke tempat di mana Rasul duduk. Begitu Rasul melihatnya, maka Rasul pun melompat dari tempat duduknya. Lepas tu disebabkan terkejut dan gembira melihat Ikrimah, sampaikan dia lupa untuk menggunakan serbannya. Lepas tu Rasul pun kembali duduklah. Lepas tu Ikrimah masih berdiri di hadapan Rasul, lalu berkata, ya Muhammad, Ummu Hakim memberitahuku bahwa engkau telah menjamin keamanan untukku. Lepas tu Nabi langsung menjawab, ya benar, dan engkau sekarang aman. Lepas tu Ikrimah bertanya, engkau mengajakku untuk apa ya Muhammad? Lepas tu Rasul menjawablah, aku mengajakmu untuk bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah dan bahawa aku adalah hamba Allah dan Rasulnya, mendirikan solat, membayar zakat, dan Rasul menyebut rukun Islam yang lain. Lepas tu Ikrimah pun menjawab, demi Allah, engkau mengajak tiada lain untuk menuju kebenaran. Engkau hanya menyuruh hal yang tiada adalah yang lain adalah kebaikan. Lepas tu kemudian Ikrimah pun jawab, demi Allah, dulunya bagi kami sebelum berdakwah seperti sekarang, engkau adalah seorang yang paling jujur saat berbicara dan orang yang paling baik. Lalu dia pun menghulurkan tangannya sambil berkata, aku bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi bahawa engkau adalah hamba Allah dan Rasulnya. Lalu dia pun berkata lagi, ya Rasulullah, ajarkanlah aku hal yang terbaik yang mesti aku ucapkan. Lepas tu Rasul pun menjawablah dengan kalimah syahadat tu. Lepas tu Ikrimah pun cakap lagi lah, lalu apa lagi? Rasul pun cakap lah, aku mempersaksikan kepada Allah dan kepada orang yang hadir pada saat ini bahawa aku adalah seorang Muslim, mujahid dan mujahir. Lalu Ikrimah pun mengucap apa yang Rasul cakap tadi tu. Selesai je mengucapnya, Rasul pun bersabda lagi, sejak saat ini setiap kau meminta sesuatu yang aku berikan kepada orang lain, pasti aku akan berikan juga kepadamu. Lepas tu Ikrimah cakaplah, aku memintamu untuk memintakan ampunan bagiku atas setiap permusuhan yang pernah aku lakukan terhadapmu.
atau setiap perjalanan perang yang aku lakukan untuk menyerangmu, atau tempat perang di mana aku memerangimu, atau setiap perkataan yang pernah aku ucapkan di hadapanmu atau di belakangmu. Itu Rasul pun berdoa, ya Allah, berikanlah ampunan kepadanya atas setiap permusuhan yang pernah ia lakukan terhadapku, atas setiap perjalanan perang yang pernah ia lakukan untuk memadamkan cahayamu, dan ampunilah ia atas apa yang pernah ia lakukan terhadap kehormatanku saat berhadapan denganku ataupun saat aku sedang tidak ada. Maka wajah Ikrimah langsung cerah dan berkata, demi Allah ya Rasul, semua harta yang pernah aku berikan untuk menghalangi jalan Allah, maka aku berikan lagi berlipat ganda di jalan Allah. Dan setiap korban yang pernah aku bunuh dalam menghalangi jalan Allah, maka aku akan membunuh jumlah yang berlipat ganda di jalan Allah. Jadi mulai hari itu Ikrimah pun bergabung dengan pasukan dakwah sebagai seorang penunggang kuda yang berani di medan perang tu. Dia menjadi seorang yang amat kuat beribadah, selalu membaca kitabullah di masjid-masjid, dan ia pernah menaruh Al-Quran di wajahnya sambil berkata, inilah kitab Tuhanku, kalam Tuhanku. Dan ia menangis karena takut kepada Allah tu. Ikrimah memenuhi janjinya kepada Rasul. Setiap kali kaum muslimin melakukan perang pasti akan ikut, dan dia adalah selalu ada di barisan hadapan. Pada perang Yarmuk tu Ikrimah melakukan duel dengan Iqbal Al-Zami di sebuah genangan air yang dingin pada masa tu begitu panas. Pada kesempatan kaum muslimin tersepit. Lepas tu Ikrimah pun turun dari kudanya dan mematahkan sarung pedangnya. Lepas tu dia memasuki barisan bangsa Romawi. Khalid bin Walid langsung mengejarnya dan berkata, jangan kau lakukan hal ini Ikrimah, jika engkau tewas maka hal ini akan membuat barisan muslimin menjadi lemah. Lepas tu si Ikrimah pun jawablah, biarkan aku ya Khalid, engkau sudah lama bergaul dan mengenal Rasul, sedangkan aku dan ayahku kini adalah orang yang dulunya sangat memusuhi beliau. Biarkan aku menebus segala kesalahan yang terdahulu. Lepas tu dia cakap lagi, dulu aku sering berperang melawan Rasul. Apakah hari ini aku mesti berpaling untuk melawan bangsa Romawi? Ini tidak boleh terjadi. Jadi ia pun berserulah dengan kaum muslimin, siapa yang bersedia untuk rela mati? Maka pakciknya Al-Haris bin Hisham pun dan Birad bin Azwa dan 400 orang lagi daripada pasukan muslimin bersedialah untuk melakukannya, dan akhirnya mereka semua berperang di bawah pimpinan Khalid Al-Walid dengan begitu semangat, dan mereka melindung Khalid yang hebat tu. Dan peperangan Yarmuk ni semakin teganglah, dan kemenangan berpihak pada kaum muslimin. Dan di tanah Yarmuk kini terdapat 3 orang mujahidin yang menderita luka parah. Dan ketiganya adalah Al-Haris bin Hisham, Ayyash bin Abi Rabi'ah, dan Ikrimah bin Abu Jahal. Dan Ikrimah berteriak memintakan kepadanya, ia pun menoleh ke Ikrimah, lalu berkata, berikan air ini kepadanya. Begitu air dibawa kepada Ikrimah, Ikrimah menoleh ke Ayyash dan berkata lagi, berikan air ini kepadanya. Begitu juga mereka membawakan air kepada Ayyash, dan rupanya Arya sudah tewas. Begitu mereka kembali lagi kepada Al-Haris dan Ikrimah, rupanya keduanya sudah tiada. Lepas tu semoga Allah meredai mereka semua dan memberikan mereka minuman dari telaga Al-Kausar yang tidak pernah merasakan haus lagi untuk selamanya, dan menganugerahkan mereka dengan lebatnya kebun Firdaus sebagai tempat mereka menetap.